Hai guys, saya Amir Rahman. Dalam video saya yang sebelum ni, saya dah ceritakan tentang beberapa jenis kamera yang terdapat di dunia ni. Tapi untuk video kali ni, tajuk video saya lebih kurang sama dengan sebelum ni. Cumanya kita nak ceritakan dengan lebih mendalam, iaitu tentang beberapa jenis bidang fotografi yang boleh kita cuba. Yang mana saya rasakan beberapa bidang yang akan saya cerita ni adalah antara yang menarik bagi saya dan juga yang rare pun ada. Okey, jom kita start. Jadi saya akan ceritakan 5 jenis bidang fotografi yang boleh kita cuba. Yang pertama, kita boleh cuba wedding fotografi. Wedding fotografi ni merujuk kepada fotografi yang ambil gambar wedding lah. Ambil gambar event perkahwinan ataupun apa-apa yang berkaitan dengan wedding. Tak kisahlah dari segi indoor ke ataupun outdoor. Ini menarik. Sebab apa menarik? Kita boleh buat duit, kita boleh buat bisnes dengan wedding fotografi ni. Macam yang semua sedia maklum, setiap kali kalau ada event kahwin, mesti kena ada fotografer kan, yang nak ambil gambar pengantin, nak ambil gambar suasana majlis. Jadi kalau kita explore betul-betul wedding fotografi ni, memang kita boleh buat duit dengan bidang ni saja. Kita tak payah kerja lain, kita fokus betul-betul dekat wedding fotografi ni, kita boleh buat bisnes. Yang kedua, landscape fotografi. Landscape fotografi ni pula, dia lebih kepada kita ambil gambar-gambar pemandangan, nature. Selalunya landscape fotografi ni para pengembara lah yang suka sangat dengan landscape fotografi ni. Tak kisah backpackers ataupun turis biasa pun, memang banyak yang ambil landscape fotografi ni. Landscape tu dia ukuran memanjang lah. Itu landscape nama dia. Kalau nak tengok contoh-contoh landscape fotografi, even dekat Google Image pun ada. Search je landscape fotografi, memang dia akan keluar gambar-gambar yang memang cantik lah orang kata. Memang dengan resolution dia kena, lighting dia pun memang ngam dia punya, walaupun gambar tu ada lalui proses editing kan. Tapi bila kita tengok gambar tu, kita rasa macam speechless tau kadang. Memang tak terkeluar kata-kata tu sebab memang cantik gambar yang dia ambil dengan landscape fotografi punya kaedah ni. Kemudian yang ketiga, dah top 3 ni. Top 3 ni dia lagi rare lah orang kata, yang memang antara yang special yang memang saya suka. Yang ketiga, kita ada wildlife fotografi. Wildlife fotografi ni selalunya orang akan masuk ke hutan ambil gambar binatang-binatang buas, binatang liar. Kalau wildlife fotografi ni kan, selalunya fotografer akan ambil gambar dari jarak yang sangat jauh. Dia memang akan gunakan lens yang boleh zoom, tak tahulah berapa meter punya zoom kan. Memang jauh lah sebab dah nama pun wildlife kan. Benda ni memang risiko yang tinggi lah, bahaya. Jadi kalau fotografer tu ambil gambar binatang-binatang liar dari jarak yang dekat, memang risiko tu agak tinggi lah, yang mana boleh membahayakan nyawa fotografer. Jadi fotografer selalunya akan gunakan lens kamera yang orang kata ultra zoom, entah berapa kali ultra pun saya tak tahulah. Memang zoom dia tu dari jauh boleh nampak clear tau gambar. Sebab setengah kamera, kalau kita zoom memang habis zoom, gambar dia akan jadi blur tau. Akan jadi pecah-pecah, ikut kualiti juga. Tapi kalau yang betul-betul wildlife fotografi ni, dari jauh memang gambar tu betul-betul sharp dia ambil. Ni best wildlife fotografi ni. Kita dapat tengok macam mana kehidupan binatang dalam kawanan dia kan. Macam contoh gambar, ada seorang fotografer tu dia ambil gambar, memang perfect timing lah, gambar eagle tengah tangkap ikan. Tu wildlife fotografi. Memang kalau kita explore ni menarik jugalah. Underwater fotografi. Underwater fotografi ni pula selalunya diver lah yang akan ambil gambar di dasar laut, ambil gambar hidupan marine, macam mana gambar-gambar batu karang. Kalau nak tengok contoh underwater fotografi, yang hasil dia, kalau korang pergi travel dekat pulau ke apa kan, kalau ada jual postcard, boleh tengok dekat postcard tu, gambar-gambar dalam laut tu antara contoh underwater fotografi lah, dia punya hasil dia. Kalau tengok macam kat postcard tu, gambar dia cantik tapi biasa je lah kan, sebab printed. Kalau tengok yang betul-betul high resolution punya image dengan warna tone air laut dia, dengan warna ikan yang warna-warni kan, memang cantik lah. Tapi cost untuk nak explore dalam bidang underwater fotografi ni pun tinggilah, memandangkan kamera dia kena waterproof kan. Nak dive tu bukan boleh simply selam je, kita kena ada lesen juga kalau nak explore dalam bidang ni kan. Kita nak masuk, nak selam ke dasar laut, nak ambil gambar semua ni. Yang first, yang paling saya minat, yang saya rasa memang semua orang
kena ceburi satu bidang fotografi ni. Yang saya masukkan tu adalah astrofotografi. Astrofotografi ni bukan astro yang kita tengok kat TV tu. Tapi astrofotografi ni, pecahan astro tu merujuk kepada astronomi. Tu maksud dia. Maksudnya kita ambil gambar-gambar dekat angkasa lepas tau. Macam contoh gambar-gambar bintang ataupun constellation kan, gugusan bintang. Lepas tu gambar nebula, gambar planet, gambar bulan. Tu satu benda yang rare lah bagi saya, sebab ada kamera yang memang boleh ambil gambar jarak jauh kan, memang kita boleh guna terus untuk astrofotografi. Tapi saya ada pernah attend satu bengkel ni, bengkel astronomi. Dia ajar kalau kita macam orang kata apa, baru nak start lah kan dalam bidang astrofotografi ni, kita boleh je guna kamera biasa. And kalau kita ada teleskop ke, kalau ada binokular ke kan, connect kamera kita dekat tu. Kira macam even sebab kamera kita kamera yang biasa kan, tak ada teknologi yang lengkap untuk nak zoom jauh segala bagai kan. Even kita ada teropong pun dah cukup dah. Kita connect kan, kita sambungkan lens kamera dekat ujung teropong kita ataupun teleskop. Lepas tu kita fokus lah dekat mana kita nak ambil gambar, snap gambar. Lepas tu kita kalau nak bagi cantik lagi, edit lah gambar tu kan. Tapi itu basic untuk astrofotografi ni. Kalau siapa yang minat dalam bidang ni, kita boleh belajar dengan lebih detail lah. Sebab dia, tak salah saya, hari tu saya ada dapat input time bengkel tu, kamera yang betul-betul nak clear punya kan untuk astrofotografi, memang diorang macam mana pun akan ada part yang boleh connect dekat macam sambung dekat teleskop untuk nak dapatkan gambaran yang lebih jelas, lagi clear, lagi jauh. Itu astrofotografi memang best, kita boleh explore. Ataupun ambil gambar suasana kan, gambar aurora misalnya dekat kutub utara kan, kutub selatan kan, aurora yang dekat langit yang warna-warni tu. Tu antara apa yang astrofotografi buat lah. Tu memang best lah. Jadi ada banyak lagi sebenarnya bidang-bidang dalam fotografi ni. Korang boleh explore sendiri, try satu-satu kan, tengok yang mana kena dengan cita rasa korang. Okay, jadi itu saja daripada saya pada hari ni. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.